Jangan kamu membazir. Kerana apa? Innal mubadzirin, sesungguhnya orang-orang yang membazir itu kanu ikhwana syayatin, mereka adalah saudaranya syaitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati Allah, di antara perkara yang sering disebut di dalam Islam ialah jangan kamu menjadi orang yang suka membazir. Apabila kita mengeluarkan duit kita untuk sesuatu perkara, maka perkara yang perlu kita sematkan dalam pemikiran, bagaimanakah duit itu membawa manfaat yang besar kepada kita dan keluarga kita. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ingatan kepada kita. Malah ketika kamu berbelanja kepada mereka yang menjadi ahli dirimu sendiri pun, ataupun orang-orang miskin sekalipun, hendaklah kamu jangan membazir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa atizal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin wa kana syaitan li rabbih kafura. Apakah maknanya sidang penonton yang dirahmati Allah? Allah memberitahu kepada kita, dan berilah kepada mereka yang merupakan ahli keluargamu, kaum kerabatmu, hak mereka. Hak di sini bagi kaum kerabat ialah nafkah yang wajib kita tanggung. Kalau yang jauh sedikit daripada kita ialah sedekah yang perlu kita berikan kepada mereka, dan juga kepada orang-orang miskin, dan juga kepada mereka yang musafir. Tetapi Allah memberikan amaran, wala tubadzir tabdzira, jangan kamu membazir. Kerana apa? Innal mubadzirin, sesungguhnya orang-orang yang membazir itu kanu ikhwana syayatin, mereka adalah saudaranya syaitan. Wa kana syaitan, sesungguhnya syaitan itu li rabbih kafura, di sisi Tuhannya sangatlah kufur. Sidang penonton yang dirahmati Allah, kalau dengan keluarga kita tidak boleh membazir, bagaimana pula hanya dengan merokok? Alamak ustaz, jangan sebut rokok ustaz, cerah masa depan. Tak, ini perkara yang perlu kita sentuh. Kerana apa? Apabila kita merokok, setiap kotak yang kita beli, cuba bagi tahu kepada saya, cuba bagi tahu kepada orang-orang yang berada di sisi kita, apakah manfaat di sebalik merokok itu. Baik, saya tolong senaraikan beberapa manfaat menghisap rokok. Yang pertama, orang yang menghisap rokok mengayakan pemilik kilang rokok. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang menghisap rokok menolong orang lain untuk mendapat sakit juga. Yang ketiga, orang yang menghisap rokok menyebabkan mereka yang berada di sekitarnya merasa terganggu. Sidang penonton yang dirahmati Allah, satu perkara yang kita tidak boleh nafikan, duit yang kita belikan untuk menghisap rokok itu, kalau kita kumpul dari hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, malah tahun ke tahun, maka menjadi satu jumlah uang yang terkumpul yang membolehkan kita membayar zakat, pergi mengerjakan haji di Mekah, pergi umrah tiap-tiap kali, tiap-tiap tahun, banyak bersedekah, banyak berwakaf. Tuan-tuan, kenyataannya ada orang bagi tahu kepada saya, ustaz, minta maaflah, saya tak mampu berzakat ustaz. Tetapi di dalam koceknya saya melihat ada sekotak rokok yang saya tahu harga sekotak rokok itu, Masya Allah, boleh untuk saya makan di pejabat 3-4 hari satu kotak rokok dia. Bayangkan kalau satu kotak itu berharga RM10 dan setiap hari dihisap satu kotak, sebulan sudah berapa ratus dibelanjakan untuk rokok itu. Tidakkah itu menjadi suatu pembaziran? Dan bila kita kata kenapa tak bayar zakat, saya tak mampu nak berzakat. Kenapa tak pergi Mekah buat haji, saya tak mampu pergi haji. Sidang penonton yang dirahmati Allah, jangan kita berdusta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana jelas disebabkan kita membelanjakan uang kita untuk perkara yang bersifat kenikmatan yang sementara. Isap habis, isap habis. Kalau isap satu, keluar satu rambut meh, isap lagi, keluar 2 rambut meh.
saya pun isap rokok. Ni tak. Yang jadi isap keluar satu uban. Isap keluar dua uban. Last sekali putih rambutnya dengan uban. Kerana apa? Penin memikirkan dari mana nak menampung duit mengisap rokok tersebut. Maka jangan kita menjadi seperti apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Orang yang membazirkan uangnya, membeli rokok hanya untuk kenikmatan sementara tadi, maka mereka disifatkan oleh Allah orang yang membazir. Orang yang membazir itu, kata Allah, ikhwana asyayatin, mereka menjadi saudaranya syaitan. Dan syaitan, kata Allah, ialah orang yang makhluk yang kufur kepada Allah. Minta maaf cakap, jangan sampai mereka yang menghisap rokok turut menjadi kufur kepada Allah. Kufur yang bagaimana? Tuan-tuan, kufur itu ada dua. Kufur hakikat, yakni keimanannya kufur kepada Allah. Yang kedua, kufur dari segi nikmat, yakni menyalahgunakan nikmat tubuh badan, kesihatan yang diberikan oleh Allah dengan menghisap rokok, sehingga tidak mampu orang itu melaksanakan pelbagai perkara-perkara kebajikan lantaran habis duitnya dibelanjakan untuk rokok. Sidang penonton yang dirahmati Allah, mudah-mudahan tajuk kita, la tubadzir tabzira, jangan kamu membazir, jangan kamu boros dalam berbelanja membeli rokok ini. Sempena Ramadan ini dapat menyuntik suatu motivasi kepada kita untuk melakukan perubahan. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah memberkati kita. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.